banyak kasut Puma. Okay, nak unboxing box kasut, kotak kasut, box shoes baru beli dekat Lazada. Okay, unboxing. Okay, kita dah unboxing. Lepas ni kita nak buat tutorial pemasangan kotak kasut. Kita buka kotak ni, kita buat macam ni, lipatan ni. Ikan dia macam kotak. Kita lipat ni. Okay, lepas tu lipat ni. So, kita masukkan ni. Okay, dah jadi macam ni. Nanti kita letak frame ni. Lepas tu kita lipat lipatan cincin ni untuk kita masukkan. Okay, dia dah jadi macam ni. Dia lock di tepi tu. Jadilah kotak. Okay, ini yang dah siap untuk kotak kasut.